Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak share satu resepi iaitu kuih talam keledek. Okey, mula-mula kita sediakan dulu keledeknya. Yang ni saya dah timbang lebih kurang 310 gram, 2 biji. And then saya rebus sehingga lembut. Kalau nak kukus pun boleh. Kemudian tumbuk-tumbuk bagi dia halus. Okey, tumbuk sehingga ubi tadi tu dia halus dan lembut macam ni. Seterusnya masukkan 125 gram tepung beras, 50 gram tepung ubi kayu ataupun tapioca flour, 180 gram gula, setengah sudu kecil garam dan 300 ml santan. Kacau semua bahan sehingga bercampur rata. Ataupun kalau nak senang, boleh masukkan ke dalam blender and then kisar selama 2 minit. Letakkan sedikit pewarna purple untuk nak bagi adunan ni lagi terang. Adunan ubi dah pun siap, kemudian ketepikan. And then seterusnya kita buat lapisan yang putih. Okey, sediakan satu mangkuk, masukkan 60 gram tepung beras, 30 gram tepung ubi kayu tapioca flour, setengah sudu kecil garam dan 330 ml santan. Kacau semua bahan sehingga tepung tu tak berketul. And then rehatkan sekejap lebih kurang 10 hingga 15 minit. Okey, sementara tu dah boleh panaskan kukusan sehingga mendidih. Tuangkan adunan yang warna purple bahagian bawah. Tapi sebelum tu acuan ni kena oleskan dulu dengan sedikit minyak supaya tak melekat bila nak keluarkan kuih nanti. Kukus kuih selama 10 minit. Kalau boleh penutup tu kita balutlah dengan kain supaya air tidak menitik atas kuih. Tuan adunan yang warna putih di atas layer kedua. So kukus lagi selama 10 hingga 15 minit dengan api yang besar. Ulang lagi step yang sama sehingga adunan tu habis. Selepas kuih masak, sejukkan dulu lebih kurang 1 hingga 2 jam. Okey, barulah keluarkan daripada acuan sebab bila keluarkan dia tengah panas tu memang agak lembik dan akan mudah pecah. Okey, ini dia kuih talam ubi keledek. So rasa dia memang sedap, rasa lemak manis dan sesuai lah untuk menu berbuka. Okey, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye.